Gunakan pembeza layan untuk menyatakan nombor serta jenis jalan penyelesaian untuk persamaan ini. Negatif 3x kuasa 2 tambah 5x tolak 4 sama dengan 0. Anda mungkin tertanya-tanya apa itu pembeza layan? Kita boleh mengkajinya dengan hanya melihat pada rumus kuadratik, dan jika saya ada satu persamaan kuadratik dalam bentuk piawai, AX kuasa 2 tambah BX tambah C sama dengan 0. Kita sedia maklum bahawa rumus kuadratik yang diperolehi dengan hanya melengkung kuasa 2 di situ memberitahu kita akan puncanya. Atau jalan penyelesaian untuk persamaan kuadratik ialah seperti ini. X sama dengan negatif B tambah tolak punca kuasa B kuasa 2 tolak 4AC dan kesemuanya per 2A. Kamu mungkin tahu yang mengaplikasikan ini akan serba sedikit menjurus kepada pelbagai jenis jalan penyelesaian. Bergantung pada apa yang terjadi di bawah punca kuasa itu, ya, simbol itu. Kamu boleh bayangkan jika apa yang tertera di bawah simbol punca kuasa itu bersifat positif, kita akan memperolehi satu nombor nyata. Kerana itu ialah prinsipnya. Dan jika diambil versi positif dan negatif, kita akan memperolehi dua penyelesaian nyata. Jadi, jika B kuasa 2 tolak 4AC dan ini sebenarnya ialah pembeza layan tersebut, ya. Ia sebenarnya hanyalah satu ungkapan di bawah punca kuasa ini kepada rumus kuadratik yang seperti kita lihat. Dan jika ia lebih besar dari kosong, kita akan memperolehi dua jenis punca yang nyata. Ya, jadi kita mempunyai dua punca nyata atau dua penyelesaian nyata kepada persamaan ini. Jika B kuasa 2 tolak 4AC sama dengan 0, ya, jadi kesemua nilai ini akan bersamaan dengan 0. Jadi hasil tambah atau tolak puncanya yang sememangnya 0 ialah negatif. Ia tidak akan merubah penyelesaiannya. Jadi satu-satunya penyelesaiannya ialah negatif B per 2A. Maka ianya akan menjadi 1, ya, satu penyelesaian nyata atau satu punca yang nyata. Satu punca nyata atau penyelesaian nyata. Jadi sekarang, jika B kuasa 2 tolak 4AC ialah bersamaan dengan negatif, kamu sudah boleh bayangkan apa yang bakal terjadi, bukan? Jika ungkapan ini bersifat negatif, kita akan ambil punca kuasa dua nombor yang negatif supaya kita akan mendapat nombor bayangan di sini. Maka kita akan tambah atau tolak nombor bayangan yang sama. Jadi kita akan memperolehi dua penyelesaian kompleks. Bukan sahaja kita akan mendapat dua penyelesaian kompleks, tapi juga ia akan saling berkonjugasi sesama sendiri. Kita akan mempunyai dua penyelesaian kompleks di sini, ya. Dua penyelesaian kompleks. Jadi nombor-nombor yang mempunyai bahagian nyata dan juga bahagian bayangan bukan sahaja merupakan nombor kompleks, tetapi mereka juga merupakan konjugat untuk satu sama lain. Mereka mempunyai tanda-tanda yang berbeza. Jadi, mari kita lihat kepada B kuasa 2 tolak 4AC. Ini A, ini B dan ini C. Baiklah, A, B dan C. Kita boleh berbuat demikian kerana kita telah menulisnya dalam bentuk piawai. Kesemuanya di sebelah kiri dan nilai kosong di sebelah kanan. Kita telah menulis kesemuanya dalam bentuk darjah menurun, di mana kita mempunyai sebutan darjah kedua dahulu, darjah pertama dan sebutan mala.
Dan kemudiannya, bolehlah kita menilai pembeza layan tersebut. B ialah 5. Jadi, B kuasa 2 bersamaan dengan 5 kuasa 2 tolak 4. Darab A iaitu negatif 3. Darab C iaitu negatif 4. Kita perlu berhati-hati kerana negatif 4 ini merangkumi kesemuanya. Jadi, C ialah negatif 4. Jadi, kita perlu pastikan yang tanda negatif itu diberi perhatian. Jadi, darab C yang mempunyai tanda negatif di sini, okay, negatif 4, maka ini menjadi 25. Kemudian, lihat negatif 3 darab negatif 4 bersamaan dengan 12, bukan? Ianya akan menjadi 25 tolak 4 darab 12. Jadi, bersamaan dengan 25 tolak 48. Lihat ungkapan ini. Kita tahu yang apabila nilai ini ditolak, ianya akan menjadi bawah daripada kosong. Kamu boleh menyelesaikannya kepada negatif 13. Negatif 23 ya. Kita selesaikannya kepada negatif 23. Yang sememangnya kurang dari nilai kosong. Oleh itu, pembeza layan yang kita perolehi ialah kurang dari kosong. Kita akan mempunyai dua punca kompleks di sini dan mereka akan menjadi konjugat masing-masing.